Aktiviti hari ini melibatkan perkembangan kognitif. Objektifnya ialah untuk mengenal pasti warna batang ais krim. Bahan yang diperlukan pinggan berwarna oranye, biru, merah dan kuning dan batang ais krim yang berwarna-warni. Okay, aktiviti teacher hari ini teacher nak buat memadankan warna batang ais krim ni mengikut warna-warna pinggan. Teacher pegang ni warna apa? Warna oranye. Warna oranye. Okey, di sini pinggan ni ke? Bukan, sebab pinggan ni warna kuning. Ini ke? Bukan, sebab pinggan ni warna merah. Ni ke? Betul, sebab dia warna oranye. Okey, warna seterusnya warna merah. Merah. Okey, merah kat sini ke? Bukan. Kat sini ke? Bukan. Kat sini sebab dia warna merah. Okey. Batang warna biru. Biru. Biru kat sini ke? Bukan. Kat sini ke? Bukan. Dekat sini ke? Ya, sebab dia warna biru. Okey. Batang ais krim warna kuning. Kuning. Kuning kat sini ke? Bukan. Kat sini ke? Bukan. Dekat sini sebab pinggannya warna kuning. Okey, hari ini kita dapat mengenali warna. Untuk hari ini warna kuning, warna merah, warna biru dan warna oranye. Selamat mencuba. Terima kasih.